Father. Bapa. Mom. Emma. Mother. Ibu. Brother. Abang. Sister. Adik. Lol. Kakak. Auntie. Makcik. Uncle. Pakcik. Don't be lazy. Jangan malas. Don't be late. Jangan lambat. Don't be loud. Jangan bising. Don't be angry. Jangan marah. Don't be selfish. Jangan pentingkan diri sendiri. Don't be scared. Jangan takut. A heavy fever. Saya demam. I am dizzy. Saya pening. I want to vomit. Saya nak muntah. I have sore ears. Saya sakit mata. I have a sore throat. Saya mengalami sakit tekak. I have a stomachache. Saya sakit perut. I'm not feeling very well. Saya kurang sihat. I'm chilled to the bone. Saya kesiukan hingga ke tulang. Thanks. Terima kasih.